Nama siapa? Nama siapa? Nadian Danisa. Umur berapa? Belum lagi. Umur berapa tahun? Berapa tu? Tak tahu. Orang panggil Nadila, panggil apa? Danisa. Bukan Nana? Nana? Bukan. Oh. Nama dia Danisa. Nadila siapa? Nadila mana? Ini Nana, Nana kat sini. Nana? Besar nak jadi apa? Teacher. Teacher? Dia buat apa teacher? Tidur. Teacher tidur? Malam dia dah buat bentang tilam. Teacher suka tidur? Suka. Hari-hari cikgu tidur. Teacher dekat sekolah. Nana salah. Nana suka apa? Cikgu. Cikgu? Nana suka teacher. Nana suka joget ke, silat ke, nyanyi? Nana suka sama silat, sama nyanyi-nyanyi. Sama joget. Joget apa Nana tahu? Kucing. Joget kucing? Macam mana joget kucing? Macam nenek. Nenek joget kucing? Tak. Dia macam nenek nyanyi. Macam mana nenek nyanyi? Nana tak tahu? Tak tahu. Nana tahu joget macam mana joget? Tengok. Kucing berlari mana nak sayang? Belum dah buku. Saya dah dia mana nak sayang? Kita boleh lagi mana kita lupu? Kita belum kecewa dah kita gelu. Itu bahasa apa? Melayu ke? Orang apa? Melayu. Oh, Melayu. Bukan Dayak? Bukan. Joget je, joget. Nana tak joget. Nana kata suka nyanyi. Nyanyi lagu apa? Lagu Kucing Berlagi. Lagu Kucing Lagi? Lagu lain lagu apa? Itu lainnya. Oh, okey. Lagi? Cinta. Cinta macam mana? Wow. 1, 2, 3 mana kucing berlagi? Lagu cinta pun kucing juga. Bukan. Habis? Itu lain juga. Kucing Nana mana? Tak ada. Nana tak ada kucing. Nana tak ada kucing? Orang tak ada juga. Orang pun tak ada. Orang tak bekas kucing. Dia lagi dia. Nana, adik-beradik ramai? Ramai. Berapa ramai? Nama dia Cik Oi. Apa nama kakak Nana? Apa? Nama kakak Nana siapa? Nadila Nun. Nama kakak Nana siapa? Diana. Nama abang siapa? Kerry. Tak boleh carry lah. Jadi kan dan Mira. Nama adik siapa? Tak tahu. Danisa nak bernama adik siapa? Danisa Nur Danisa. Andai. Nama papa siapa? Tak tahu. Alamak, tak tahu. Nama mama? Tak tahu. Mama Nur Maca. Mama Nur Maca. Papa? Tak tahu. Papa apa? Tak tahu. Siapa cantik, papa ke mama? Mama sama papa. Mama. Kenapa papa tak cantik? Sebab papa boy. Papa boy. Mama? Girl. Kak, mama cantik kat mana? Kat mana? Kat mana mama? Kak Gigi. Mama cantik Kak Gigi? Papa? Papa handsome ke cantik?
jebakan. Sebab mama cantik kat sini. Oh, kat situ je. Lain tak cantik kan? Nah. Siapa gemuk? Papa ke mama? Mama. Mama gemuk kan? Tak, kakak gemuk. Kakak pula. Bukan ada Nisa gemuk. Nisa Nana salah. Siapa tinggi, mama ke papa? Mama. Mama tak tinggi. Tak. Sebab papa boy. Boy ah, pandai. Semalam hari apa? Tak tahu. Nana nyanyi lagu tu. Pakai baju cantik. Kucing. Nana. Lagu apa? Hari apa semalam? Cinta. Selamat, selamat. Selamat hari raya. Pakai baju cantik. Pakai. Pergi mana semalam? Pergi selamat. Banyak dapat duit. Banyak. Banyak semua dah banyak. Habis dapat duit nak beli apa? Nak untuk kedai. Nak pergi kedai? Mm-mm. Pergi kedai beli apa? Nana nak cus. Cus beli apa? Nana kena cus je. Jeli sudah. Habis nanti nak jalan raya lagi tak? Nak? Tak nak. Nak pergi mana? Nanti dah malam lagi. Ni dah malam ni tak tidur? Nanti hujan. Tak hujan. Hujan. Nanti hujan nanti. Pakai payung lah. Nanti tak ada payung. Baju hujan? Jaket. Jaket. Plastik pun boleh, plastik. Plastik. Tutup. Plastik kalau dia. Plastik. Boleh, tapi kalau dia kata tak ada. Tak ada? Kalau dia kata, apa Mak cakap? Nana ni payung apa? Nanti Papa Zah boleh kat payung Nana asyik besar sekali. Habis Nana nak tadi nak tengok mamanya birthday, mama dapat apa? Jam. Nana nak jam. Nak. Macam mama. Kenapa nak jam? Sebab nanti Nana tak ada jam. Nana tak tahu tengok pukul berapa? Three years old. Dah nak tidur tak? Tak nak. Apa tak nak? Sebab Nana tak suka. Nana nak tidur sama mama kat bilik. Papa? Nak. Tak nak. Kenapa? Sebab Nana suka mama sama papa. Nak cakap apa lagi? Ucapan selamat raya. Saya lagi apa? Cakaplah, nak cakap apa pasal hari raya? Tak tahu. Dah? Dah. Bye-bye. Bye. Good night. Bye. Nak tidur. Bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Bismillahirrahmanirrahim. Awak umat baikkan fitnah kajakkan awak kita azabana. Amin. Okay, bye. Terima kasih. Bye. Good night. Good night. Bye.